kerajaan perlu bersifat telus, jelas dan menerangkan kepada rakyat rasional bagi pengisytiharan darurat. Justru Pensyarah Kanan Pengajian Antarabangsa Universiti Utara Malaysia, UUM, Profesor Madya Dr. Ummu Atiyah Ahmad Zakuan menggesa kerajaan supaya memperhalusi perkara-perkara tertentu membabitkan tujuan asas bagi pelaksanaan darurat. Kalaulah kata kita nak applykan darurat ini, saya rasa boleh, tetapi langkah selepas itu? Maksudnya kerajaan kena begitu kena telus, kena jelas terangkan kepada rakyat apakah yang rakyat perlu lakukan, apakah assurance yang rakyat yang kerajaan akan buat. Yeah. Okey, itu satu. Kemudian pada masa yang sama, kita kena beri juga time frame tu, berapa lama darurat dijalankan, sejauh mana darurat tu boleh merehatkan ahli-ahli politik kita. Yeah. Ni yang begitu rapuh dengan, yeah, minta maaflah saya guna terminologi ni sebab it's too much kadang-kadang. Dalam pada itu, Ummu Atiyah percaya kuasa eksekutif yang di-Pertuan Agong ketika negara mengisytiharkan darurat tidak akan sewenang-wenangnya menggubal undang-undang yang akan memberi tekanan langsung kepada rakyat. Ini kerana jelas beliau setiap undang-undang yang dibuat ketika tempoh itu boleh dikekang apabila Parlimen bersidang. Konteks Malaysia, undang-undang yang dibuat semasa darurat, Agong mempunyai kuasa tersebut dan undang-undang itu dipanggil ordinan dan undang-undang itu boleh dijalankan semasa darurat. Tetapi apabila nanti Parlimen bersidang, perlu ada pembentangan undang-undang tersebut. Jadi undang-undang itu boleh dikalahkan di Parlimen. Jadi bagi saya, isu kuasa yang besar kepada eksekutif itu saya rasa boleh dikekang dengan apabila dia akan masuk semula dibentangkan ke Parlimen.